Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini Kin Siddiqui akan berkongsi tentang piston sonic yang berbeza daripada piston biasa. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Selepas kita bagi makan kucing ni, Kin Siddiqui nak simpan lah. Saudara King Siddiqui ni dia nak simpan dia bela kucing banyak. Dia memang suka kucing. Si ada kandang kucing lagi. Jadi ni kucing putih ni cantik ni. Mata dia warna macam warna biru sikit. Ekor pendek macam renap. Siapa peminat kucing? Boleh komen. Macam ni. Macam renap lah ni. Ekor kontut. Okey, jom kita tengok. Kita tengok kandang dia. Tengok dalam pondok ni ada banyak tak kucing. Ada macam-macam kucing ada. Okey, hari ni King Siddiqui nak berkongsi kepada sahabat semua tentang piston sonic. Kita tengok apa beza piston sonic. Okey, sebelum tu jika tuan-puan lapar, tuan-puan nak makan, tuan-puan boleh datang ke Bandar Pusat Jengka di belakang Ten-Ten. Kedai Nekmah Kitchen. Okey, ada jual nasi kukus, ayam tandoori untuk tempahan. Boleh hubungi 0111-786-8165. Tengok tu, sungguh membuka selera. Ayam tandoori, nasi kukus tu RM5 je. Ada air percuma. Nekmah punya kedai, tu ada tulis atas. Kedai ni bedak star. Tu nombor telefon ada lah, boleh call Fatah tu. Tu lagi satu dia ada jual juga nasi kukus ayam tandoori. Sedap bosku. Sama juga harga. Harga RM5. Dan percuma air. Nekmah Kitchen kita. Mari datang beramai-ramai ke kedai makan. Boleh hubungi nombor di bawah dan ada WhatsApp sekali. Ini customer tengah makan. Customer malu-malu kucing. Bukan sekadar kucing. Kucing pun boleh terbang. Jadi nasi ayam. Ini adalah nasi ayam. Nekmah Kitchen ada juga menjual nasi ayam. Mana kita dapat makan dengan nilai yang okey lah. Okey, jom kita buat. Okey bang, boleh interview? Boleh. Okey. Okey, apa yang menu yang paling sedap yang ada di gerai abang ni? Biasanya kalau orang datang sini, orang ambil nasi kukus ayam tandoori. Okey, tandoori eh. Memang main dia kat sinilah. Dan selebihnya akan datang, akan masuk lagi. Cuma bila tu akan datang. Cuma setakat ni memang ramai orang datang untuk nasi kukus ayam tandoori saja. Untuk yang ni lah. Untuk yang kat sini. Okey. Kalau nak order macam mana? Kalau nak order boleh melalui datang kedai ataupun melalui COD lah. Dari perkhidmatan COD lah. Di sekitar Bandar Jengka. Di sekitar Bandar Jengka eh? Okey, Bandar Pusat Jengka lah. Bandar Pusat Jengka. Okey, jadi nombor telefon abang boleh sebut eh? Boleh. WhatsApp. Nombor telefon saya 0111-786-8165. Okey. Terima kasih. Semoga berjaya tuan dunia dan akhirat. InsyaAllah. Terima kasih juga. Jom kita tengok ayam dia. Ayam dia sangat sedap. Warna pun menarik. Jomlah kita sambung tengok piston sonic. Okey, piston sonic ni perbezaan dia adalah dari segi ketebalan. Jom tengok. Ni piston sonic yang dipotong, nampak tu tebal tak tebal? Tebal bosku, pakai memang tahan panas. Apabila tebal, maka piston sonic ni akan lebih power di hujung top speed. Sebab apa? Dia tebal, dia berat. Jom kita tengok beza dia dengan piston biasa. Ni piston biasa. Nipis. Dia nipis. Kalau yang sonic tebal, nampak? Apabila tebal, dia berat. Apabila dia berat, dia memang power lah. Ni piston sonic. Nampak tu tebal bosku. Jika berminat boleh WhatsApp nombor King Siddiqui 0189017832. Okey, jangan tanpa membuang masa lagi. Tuan-puan boleh terus
Jangan berlengah masa lagi. Tuan puan boleh terus WhatsApp nombor KCDT 0189017832 untuk blok 53 boleh beli piston saja. Mana tak payah beli blok lah. Sebab untuk piston sonic ada jual piston sahaja. Boleh tuan puan boleh beli piston saja. Tuan puan bagi tahu nak piston size apa untuk piston sonic, nanti KCDT tengok stok, jika ada stok KCDT bagi tahulah tuan puan. Kira pakai memang puas hati. Kira top speed tu memang power. Memang power. Dia punya top speed tu, dia buka tu, dia pergi. Sebab apa? Sebab piston ini dia tebal, maka dari segi fakta sains dia akan lebih berat lah. Dia akan lebih berat. Mana memang puas hati lah pakai. Harga okey lah. Mana tak ada lah beribu-ribu. Kira dia harga okey. Okey, setakat ini saja berkongsi ilmu. Jumpa lagi.